الحمد لله الذي أوجب على عباده معرفة ألوهيته وألزمهم التقوى وإقامة حق ربوبيته والصلاة والسلام على خير الأنام وعلى آله وصحبه مصابيح الظلام وبعد. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Dengan limpah kurnia daripada Allah Rabbul Alamin, kita ada peluang dan ruang berada dalam majlis ta'lim. Kita sedang membincangkan tajuk berkaitan dengan Hidayatus Subyan, berkaitan dengan bagaimana kita sebagai ibu dan bapa untuk membimbing anak-anak kita dalam menunaikan salat. Hidayatus Subyan bukan sahaja berkaitan dengan masalah salat, tapi dia juga berkaitan dengan masalah iman, masalah akidah. Masalah kita nak bagi anak kita faham apa itu iman, apa itu Islam, apa itu tauhid. Tapi yang menjadi fokus perbincangan kita adalah berkaitan dengan masalah salat. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, kita berbincang pada waktu ini. Kita masuk kepada rukun salat yang ke-6. Ikut susunan penulis kita, rukun salat yang ke-6 iaitu i'tidal. I'tidal dalam bahasa merujuk kepada makna luruskan. Kalau kita dengar imam-imam menyatakan i'tadilu, maksudnya luruskan. Artinya, bila kita berada dalam keadaan qiyam, kemudian kita rokok, maka Allah memerintahkan kita melakukan i'tidal, lurus seperti mana semula. Macam mana semula itu, asalnya kita qiyam, kemudian kita rokok. Maka lurus balik seperti keadaan kita qiyam, luruskan tulang belakang kita balik. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Maka luruskan balik. Maka kita masuk pada rukun ini sebagai ibu, sebagai bapa, kita kena melihat solat anak-anak kita ataupun solat kita sendiri. Penulis menyatakan pada muka surat yang ke-18, dia kata faslun, kata penulis, dia kata syahdan, bermula sah i'tidal itu dengan 4 syarat. Kita nak tengok i'tidal itu sah tak sah berdasarkan hadis yang ada, maka inilah syarat dia. Penulis kata pertamanya adalah ia kemudian daripada sempurna rokoknya. Adalah keadaan i'tidal itu mesti sempurna rokok. Sempurna rokok. Bila kita rokok, Allahu Akbar, kedua tangan kita pegang lutut kita, pegang. Bukan saja menyentuh, tapi dia pegang. Pegang, berlaku tamakninah. Maka itu dikatakan sempurna rokok. Bila dah tamam rokok, sempurna rokok, maka barulah kita boleh i'tidal, kembali meluruskan tulang belakang kita seperti kita qiyam. Kalau seorang tu tengah rokok, sebelah tangan genggam lutut, lagi sebelah tak dan genggam, sedangkan tangan lagi sebelah tu tak sakit apa, maka itu dia bangkit, dia i'tidal. Maka ketika itu dikatakan rokok dia tidak tamam. Bila rokok tidak tamam, maka i'tidal dia tak sah, kerana dengan dia i'tidal sahaja batal rokok dia. Maka bila batal rokok, maka batallah satu daripada rukun salat, maka salat itu tidak wujud, maka rakaat itu tidak wujud. Maka mestilah seorang yang i'tidal itu sempurna, tamam rokok dia. Keduanya, kembali ia kepada barang yang ada ia dahulu daripada rokoknya.
kembali ia kepada barang yang ada ia dahulu daripada rokoknya. Maknanya, syarat yang kedua, bila dia i'tidal, dia kena sama seperti sebelum dia rokok. Berdiri dia sama. Sebelum daripada rokok, berdiri. Maka i'tidal dengan qiyam sama. Kalau tadi dia qiyam sengit, maka dia i'tidal lagi pun dia sengit. Tapi kalau dia qiyam tadi lurus, elok, bila dia i'tidal, tiba-tiba dia sengit, nampak herot, nampak terbongkok, tak boleh. Keadaan i'tidal sama dengan qiyam. Kecuali itu ada bila dia i'tidal, tengah-tengah dia rokok tu tersentak urat ke, tersakit urat ke, maka dia pun sami Allahu liman hamidah, kerana uzur lain bab. Tapi dalam hukum yang biasa ini, dia kena i'tidal seperti mana dia qiyam. Penulis kata yang ketiganya, jangan qasad ia dengan kembalinya itu akan lain daripada i'tidalnya. Masa dia sami Allahu liman hamidah i'tidal, dia tak boleh ada qasad. Tak boleh ada qasad, ingat dalam hati dia kembali ni bukan i'tidal. Dia kena ingat itu i'tidal kerana dia menyempurnakan rukun sembahyang. Katalah tengah dia rokok, ada barang jatuh, dia terkejut terus bangkit. Maka itu tidak dikira i'tidal. Dia kena i'tidal balik. Dia tak kira i'tidal. Dia kena rokok balik. I'tidal balik. Ataupun dia i'tidal itu kerana apa? Kerana nak menyelamatkan diri daripada benda berbahaya. Maka i'tidal itu tak dikira. Kerana syarat yang ketiga, jangan qasad ia dengan kembalinya itu, yakni i'tidal, akan lain daripada i'tidal. Itu i'tidal. Dia nak menyempurnakan rukun sembahyang. Tak ada niat lain. Tengah-tengah rokok rasa macam urat tu terbelit. Urat tu rasa terbelit. Maka dia bangkit. Dia bangkit kerana tak mau bagi urat tu terus terbelit. Tak boleh. Qasad bangkit itu mesti i'tidal, bukan yang lain. Yang keempatnya, kata penulis, tamak-ninah di dalamnya. Bila dia i'tidal, dia kena melakukan tamak-ninah. Tamak-ninah. Perkataan dia pun kita tahu makna dia. Tamak-ninah bermakna dia kena relax, dia kena tenang. Dia tak boleh dalam keadaan gopoh gapah. Seperti mana patuk ayam kah bergerak tak tentu hala. Tamak-ninah. Alaikum bis sakinah, Nabi kata. Alaikum bis sakinah. Hendaklah kamu masuk dalam solat, melakukan perkara-perkara berkaitan dengan solat dalam keadaan sakinah. Ke atas kamu ada ketenangan. Jangan kamu lari daripada dalam masjid nak masuk ke dalam saf. Alaikum bis sakinah. Ke atas kamu sakinah, ketenangan. Ikhwatul iman, a'azakumullah. Apakah suatu yang kita dapat belajar daripada i'tidal ini? Dari segi syarat sah i'tidal, dia begitu. Dah habis kita melakukan tasbih yang patut kita baca dalam i'tidal. Tasbih yang patut kita baca dalam rukuk, kita i'tidal. Kita meluruskan balik. Kerana makna i'tidal itu bermakna lurus. Kembali lurus. Dia bukan kembali lurus kita kena bikin tak. Dia kembali lurus seperti asal. Asal apa? Asal lurus, qiyam. Kemudian rokok. I'tidal balik. Bangkit balik. Berdiri balik. Berdiri semula balik. Berdiri semula itu lurus seperti mana qiyam tadi. Bukan satu lurus yang kita nak kena bikin, nak kena fikir semula tak. Telah ada contoh sebelumnya. Allah suruh kita bangkit balik. Kita Allahu Akbar, kita rokok. Dalam rokok tu kita kata subhana rabbiyal azimi. Subhana rabbiyal azimi. Maha suci Rabbku, penciptaku, pemberi rezeki pada aku, pemilik aku, Tuhan aku, yang menguruskan hidup aku. Subhana Rabbi, Maha suci Rabb aku, Al-Azimi,
yang maha azim, yang maha agung, yang maha besar. Itu kita baca dalam rokok. Bahkan terkadang-kadang dalam rokok kita baca bacaan yang lain juga. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli. Maha suci engkau ya Allah, Tuhan kami, dan wa bihamdika, maha terpuji engkau ya Allah, ampunkan kami. Itu bacaan yang dipilih dalam rokok. Kadang-kadang kita baca subhana dzil jabarut wal malakut wal kibriya wal azamah. Kadang-kadang kita baca juga subuhun quddus rabbul malaikati waruh. Begitulah memuji Allah, subuhun quddusun, memuji Allah, memuja Allah dengan ketinggian dia, keagungan dia, kesempurnaan dia yang langsung tidak ada cacat celah. Dah habis dah. Sami'allahu liman hamidah. Sami'allahu liman hamidah. Kita tak kata Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Merujuk pada makna apa? Sami'a. Sami'a Allahu liman hamidah. Allah Ta'ala maha mendengar. Sami'allahu liman hamidah. Allah mendengar liman hamidah. Liman, siapa-siapa. Hamidahu, yang memuji Allah, yang memuja Allah. Sami'allahu liman hamidah. Allah mendengar siapa-siapa yang puji dia. Maka kadang-kadang Nabi ajak kita baca lepas Sami'allahu liman hamidah, kita kata Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Kerana Allah mendengar siapa-siapa. Liman hamidah, yang patut puji Allah ni man hamidah, bukan ma hamidah. Man hamidah. Man merujuk kepada makhluk ciptaan Allah yang ada ruh, ada akal. Man. Kalau ma, dia roh tak ada, dia akal tak ada. Yang kena puji Allah Ta'ala ni setiap makhluk yang ada ruh, ada akal. Maka Allah mendengar liman, siapa-siapa yang memiliki akal, ruh untuk hidup, hamidahu, yang puji dia. Maka daripada perkataan itu kita faham satu, ikhwan, rupanya bukan kita saja yang puji Allah. Manusia satu daripada makhluk Allah yang ada ruh, yang ada akal. Tapi Allah tidak sahaja memiliki makhluk yang ada akal dan ruh ni manusia. Ada makhluk Allah lain, ada akal, ada ruh. Tapi akal dan ruh itu berbeza-beza mengikut nama makhluk tu. Ada makhluk yang bernama malaikat. Ada makhluk yang bernama haiwan. Mereka tetap ada roh, mereka tetap ada akal. Maka mereka puji Allah. Mereka memuji Allah. Maka kalau kesemua makhluk memuji Allah, maka manusia tak terlepas daripada puji Allah. Manusia kena puji Allah, kena bertasbih kepada Allah. Maka bila dia rokok, masa dia rokok itu dia memuji Allah dengan pujian yang sangat dahsyat. Subuhun quddusun rabbul malaikati waruh. Dia puji Tuhan dia. Subhana dzil jabarut wal malakut wal kibriya wal azamah. Dia puji Tuhan dia. Subhana rabbiyal azimi. Dia puji Tuhan dia. Allah subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli. Dia puji Tuhan dia dan dia minta maghfirah pada Tuhan dia. Maka bila dia rokok, dia puji Tuhan dia sepuji-pujinya, dia i'tidal. Dia kata, Sami'allahu liman hamidah. Allah mendengar semua yang puji dia. Termasuk siapa yang puji tadi? Kita yang sedang rokok tadi puji Allah. Maka semua itu Allah dengar. Dan satu perkara kita kena tahu bahawa apakah nilai puji kalau puji itu tak main daripada hati. Kalau puji itu tidak ada hudurul qalb, kehadiran hati.
apakah nilai dia. Dan pengetahuan Allah, pendengaran Allah sangat jauh berbeza dengan pengetahuan dan pendengaran makhluk. Allah mengetahui, Allah mendengar. Kalau Allah dengar, tak syarat benda tu berbunyi dan bersuara. Allah dengar semua, hatta benda diam pun Allah dengar. Allah tahu hati manusia macam mana Allah tahu yang zahir manusia. Maka kalau kita puji itu tak main daripada hati, i'tidal kita bagi tahu, sami Allahu liman hamidah. Puji itu tak sampai pada Allah. Bukan makna Tuhan tak dengar, tapi tak sampai. Tapi Allah tetap mendengar orang yang puji dia. Maka kita yang dalam suasana rokok tadi, sungguhkah kita puji Allah? Ataupun dankah kita puji Allah dalam rokok tadi? Ataupun kita sembahyang tak sempat pun nak baca tasbih. Tiba-tiba kita kata sami Allahu liman hamidah. Apa makna dia? Siapa yang puji Allah? Itu kalau kita solat berjemaah, makmum tak dan baca tasbih, maka tasbih imam yang dikira. Al-imamu dhamin. Imam itu adalah dhamin. Dia yang menjamin makmum dia. Bacaan dia, bacaan makmum dia. Tasbih dia, tasbih makmum dia. Tapi kalau sembahyang seorang, sama ada sembahyang fardu kah, sembahyang sunat kah, sembahyang seorang, kita rokok aja. Tapi tak dan baca subhana rabbiyal azim. Maka tiba-tiba kita i'tidal, sami Allahu liman hamidah, seolah-olah hilang makna. Apa yang Tuhan dengar? Tuhan dengar liman hamidahu. Orang yang puji dia. Bila kita puji dia dalam rokok? Kalau rokok menapah pun tak dan, terpenat. Kalau orang tu memang ada penyakit lelah, lain bab. Tapi ini bukan orang lelah, gopoh, sembahyang kalut, nak berhabis cepat, masa begitu, very limited time dia ada. Cukup masa dia berkira. Tak puji pun. Hanya Allahu Akbar, angkat nafas aja. Nak bagi sah rokok aja. Tak puji pun, bangkit sami Allahu liman hamidah. Maka sami Allahu liman hamidah akan hilang makna. Kadang-kadang dalam rokok ini, dalam bangkit daripada rokok i'tidal, lepas Nabi kata sami Allahu liman hamidah, Nabi baca tadi, Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi. Rabbana, wahai Tuhan kami, lakal hamdu, bagi engkaulah segala kepujian. Hamdan katsiran tayyiban, kepujian yang cukup banyak dan cukup baik, ya Allah, yang elok, yang indah. Mubarakan fihi, yang penuh di dalamnya dengan keberkatan. Rupanya kita puji Allah Ta'ala ini adalah membawa berkat dalam hidup kita. Siapa yang hidup dia tak pernah puji Allah, Alhamdulillah ke, Subhanallah ke, tak pernah puji Allah, maka itu tak baik. Maka itu tidak ada berkat. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamdu, hamdan katsiran, tayyiban, mubarakan fihi. Tapi kadang-kadang Nabi baca yang lain. Lepas sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu, Nabi baca mil as-samawati wa mil al-ardu wa mil ma syi'ta min syai'in ba'du ahla as-sana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna lakal 'abdu Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Kadang-kadang Nabi baca yang ni. Tapi kesemua itu apa makna dia? Makna dia masuk dengan makna sami Allahu liman hamidah. Kita dah sempurnakan rokok kita, tunduk kepada Allah. Tunduk tu rupanya dalam rokok, tunduk apa? Tunduk nak puji Allah. Kita bukan sahaja Allahu Akbar, takbiratul ihram, lepas tu kita mulakan dengan iftitah. Allahu Akbaru kabira walhamdulillah katsira subhanallahi bukratan wa asila. Bukan itu sahaja kita puji Allah.
Bahkan satgi bila kita rokok pun nak penuhkan rokok dengan puji Allah. Bila kita i'tidal, kita sendiri beri kesaksian, Sami Allahu liman hamidah. Allah dengar siapa yang puji dia. Rabbana walakal hamdu. Rabbana lakal hamdu. Rabb kami, lakal hamdu. Bagi engkaulah kepujian itu. Mil as-samawati wa mil al-ardi. Wa mi'a ma syi'ta min syai'in ba'du. Bukan sahaja kita puji Allah, tapi kita kata mil'a as-samawati. Mil'a bermakna memenuhi, penuh. As-samawat. Bukan as-sama, tapi as-samawat dengan plural. Kepujian itu kepujian yang memenuhi setiap lapisan langit. Berapa lapis langit ada? Penuh dengan pujian. Padat dan syarat dengan muatan pujian. Wa mil al-ardi. Dan bumi yang terampak ini syarat penuh dengan kepujian. Tak cukup takat tu. Wa mil'a ma syi'ta min syai'in ba'du. Memenuhi ma syi'ta, apa yang engkau kehendaki, min syai'in ba'du. Daripada selepas itu, tak mana lagi nak letak kepujian pada Allah. Mengikut kehendak, ma syi'ta. Mengikut kehendak kau. Langit dah penuh dah dengan pujian Allah. Bumi dah penuh dah. Tak mana lagi boleh penuh. Ma syi'ta. Tak mananya kau akan letak. Ikut kehendak engkau, ya Allah. Tapi kesemuanya penuh dan syarat dengan memuji engkau. Kenapa? Ahlas sana'i wal majdi. Kerana engkaulah ahlus sana, yang layak dipuji, yang layak disanjung, yang layak dibanggakan. Ahaqqu ma qala al-'abdu. Ahaqqu, itulah perkataan yang paling hak seorang hamba kata. Ahaqqu, yang paling hak, ma qala al-'abdu, apa yang seorang hamba patut kata. Allahumma, ya Allah. Wa kulluna lakal 'abdu, kesemua kami ini adalah hamba engkau. Allahumma, ya Allah. La mani'a lima a'taita. La mani'a, sekali-kali tidak akan terhalang. Ma lima a'taita, apa yang kau akan berikan, ya Allah. Tengok, ikhwan, ini yang ada dalam i'tidal. Sekali-kali tidak akan terhalang apa yang kau nak berikan. Wala mu'tiya lima mana'ta, dan sekali-kali tidak akan dapat memberi apa yang engkau halang. Wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu, dan sekali-kali tidak ada manfaat, keturunan, kekayaan, tak dapat dibanggakan kalau sekiranya orang itu akan kau beri azab. Hilanglah kebanggaan kepada kekayaan, keturunan, pangkat apa pun. La yanfa'u zal jadd, yang mempunyai jad itu tidak akan ada manfaat pada dia. La yanfa', sekali-kali tidak ada manfaat, zal jadd, orang yang memiliki kekayaan, kemuliaan, ketinggian di sisi engkau, ya Allah. Di sisi engkau sekali-kali tidak ada manfaat kepada dia, al-jaddu, segala yang dia miliki itu, kalau sekiranya engkau azab dia. Ikhwan, bila kita i'tidal, rokok, i'tidal, sujud, dia ada hubungan yang rapat. Rupanya seolah-olah kita katakan, saya katakan seolah-olah kita katakan, bahawa dalam hidup kita ini, perkataan Sami Allahu liman hamidah, dia menjadi satu rawatan kepada hati dan fikiran kita, bahawa segala cakap kita, luahan hati kita, segala apa yang kita nak luah, siapa tak dengar pun tak apa, cukuplah Allah mau mendengar. Kerana kalimah dia Sami Allahu liman hamidah, cukuplah Allah mendengar. Kadang-kadang kita ada hajat yang besar, hajat kita yang banyak, kita bercakap pada orang tu, bercakap pada pihak ni, kita bercakap kepada sana, siapa pun tak dengar, siapa pun tak layan. Rupanya benar-benar, ikhwan, sembahyang ini adalah ubat dan rawatan. Arihna ya Bilal, Nabi kata, rehatkanlah kami wahai Bilal dengan sembahyang. Betul, bila kita rokok, kita puji Allah, puji sungguh, kita i'tidal,
Sami Allahu liman hamidah. Cukuplah Allah yang mendengar. Apa yang kita kata, apa yang kita buat, cukuplah. Kita berpada, kita merasa cukup dengan Allah yang menjadi telinga kita. Kita merayu pada Allah, kita memuji Allah, memohon pada Dia, meminta pertolongan, meminta perlindungan, meminta diselamatkan daripada mudarat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Cukuplah Allah mau mendengar. Dan kalau kita tengok ikhwan, bilakah dalam hidup kita ini Allah akan menahan pendengaran Dia daripada mendengar luahan hamba Dia? Tengok, apakah hikmah Nabi baca tadi? Lepas puji Allah, Rabbana lakal hamdu mil'as samawati wa mil'al ardi wa mil'a ma syi'ta min syai'in ba'du ahla thana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna lakal 'abdu Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jaddu. Tengok, kalau kita puji Allah, tengok ada satu perkataan yang dalam i'tidal itu, yang makna i'tidal itu adalah lurus, yang kita kena luruskan balik fikiran kita dan hati kita, yang ni. Allahumma, ya Allah, la mani'a lima a'taita. Tengok, ini kalau jadi asal hidup kita sempurna ikhwan, hidup kita elok. Ya Allah, la mani'a lima a'taita. Apa sahaja daripada sisi Engkau, tak ada siapa boleh dapat menghalang Kau memberi pada aku. Tak ada ikhwan. Bila Allah nak memberi, itu bahagian kita, rezeki kita, suratan Allah untuk kita. Allah nak bagi kebaikan pada kita. La mani'a. Bukan kata tak ada, sekali-kali tak ada penghalang. Artinya apa yang terhalang dalam hidup kita ini dan kita tak dapat, kita nampak dengan mata, kita congak dengan fikiran macam kita patut dapat, tapi kita tak dapat. Kembali pada ayat ni. Kembali pada ayat dalam i'tidal. Kebaikan-kebaikan yang begitu banyak, kesenangan-kesenangan yang begitu banyak, yang kadang-kadang kita usaha dengan tenaga sendiri, tapi bila dia nak sampai ke kita, dia lencong tempat lain. Kita sedih. Kita sedihlah 1000 kali pun. Bahagian yang kedua kata, wala mu'tiya lima mana'ta. Dan sekali-kali tidak dapat memberi apa yang kau halang. Yang Allah nak bagi, tak ada siapa boleh halang. Yang Allah halang, tak ada siapa boleh bagi. Subhanallah ikhwan. Benarlah i'tidal dengan bacaan dalam i'tidal, dengan makna i'tidal, dia benar. Dia meluruskan balik perjalanan hidup kita. Yang perkataan-perkataan yang macam ni kita nak dengar supaya hidup kita jadi lurus, dia tak perlu panjang. Dia cukup, dia penuh dengan muatan yang boleh buat fikiran kita dan hati kita teringat. Pasal tu i'tidal, dia rukun dia tak panjang, rukun dia pendek. Habis kita baca tasbih dia, bacaan dia, kita terus rokok. Kita tak boleh berdiri lama, tak boleh, takat tu aja. Pendek. Peringatan biasanya pendek. Pelajaran biasanya pendek. Tetapi dia lekat. Dia lekat. Seolah-olahnya yang kita belajar dalam i'tidal ni apa dia ikhwan, hikmah daripada i'tidal. Kita seolah-olah yakfi bi'ilmillah. Kita merasa cukup hidup ini dengan ilmu Allah. Yang kita buat, yang kita usahakan, tak sampai pada pengetahuan orang. Tak sampai pada pengetahuan orang. Tak ada siapa tahu pun. Yang kita buat, yang kita cakap, tak ada siapa puji pun. Seolah-olah i'tidal menjawab, tak perlu. Cukuplah sami Allahu liman hamidah, yakfi bi'ilmillah. Sudah cukup kita tahu pada menyatakan apa yang kita buat baik ini hanya Allah Maha mengetahui. Kadang-kadang Allah kepung pengetahuan itu nak uji kita. Hanya kita dengan Allah yang tahu. Kita puas atau kita tak puas. Ataupun kita nak pihak lain tahu. Bila pihak lain tahu, kita baru rasa macam puas. Sedangkan kalau Allah yang tahu,
Allah maha mampu bagi tahu kepada seluruh makhluk dia di langit dan di bumi. Semua tahu. Macam hadis Muslim. Nabi kata bila Allah suka, innallaha iza ahabba abdan, bila Allah suka dengan satu hamba, Allah panggil Jibril. Allah kata kat Jibril, Jibril, si fulan ini aku suka dia. Aku suka dekat dia. Maka Allah kata pada Jibril, pergi bagi tahu pada semua malaikat, kata aku suka dan sukalah pada dia. Nama kita, pujian kita, usaha kita, keikhlasan kita, kasat kita dalam menunaikan titah perintah Allah, kesemuanya diketahui oleh makhluk yang cukup muqarrabun, yang cukup dekat dengan Allah. Malaikat muqarrabin, mereka dekat dengan Allah. Nama kita disebut oleh makhluk yang cukup mulia. I'tidal ajak kita dua benda ni cukup susah dalam hidup apa dia ikhwan. Cukuplah kita mencari pendengaran Allah untuk kita, dan cukuplah kita mencari pengetahuan Allah dalam hidup kita. Dua benda ni cukup susah ikhwan. Cukup susah. Dan dia memberitahu pada kita ikhwan bahawa mencari perhatian Allah itu susah. Tapi kesemua kita tahu Allah Maha memerhati. Allah Maha mengetahui. Tapi nak cari perhatian Allah Ta'ala itu begitu susah ikhwan. Amat susah. Cukup susah. Kerana itu ikhwan, saya teringat perkataan yang disebut oleh Hujatul Islam. Dia sebut panjang. Perkataan dia panjang. Dia sebut sampai pada satu tempat, dia sebut dalam 2-3 baris dia sebut, dia guna perkataan. Dia kata wassalatu miftahul qulubi. Tengok. Hujatul Islam kata, setelah dia bahas sembahyang panjang, maka dia kata ni, dia kata wassalatu miftahul qulubi. Dia kata dan sembahyang itu adalah kunci bagi hati. Kunci. Kita bila ada kunci, kita boleh buka semua pintu tertutup. Maka salat itu adalah miftahul qulub. Dia adalah miftah, kunci untuk hati-hati. Jadi dengan salat sahaja ikhwan, kita boleh membuka hati kita pergi kepada Rabbul Alamin. Salat. Kenapa begitu ikhwan? Ya. Hujatul Islam kata, wa ma ra'yu anna hadhihi al-'azamah kullaha lis-salah min haitsu a'maliha az-zahirah. Dia kata, wa ma ra'yu, aku tak dapat melihat, ataupun aku tak dapat memberi pandangan, ataupun tak ada pandangan, aku tak melihat anna hadhihi al-'azamah kullaha lis-salah. Kalau lihat dari segi ketinggian dia, kebesaran dia, kesemuanya milik sembahyang. Tengok dalam hukum awal kita belajar sembahyang. Apa dia? Salat itu disebut sebagai fasil bainal kufri wal iman. Sembahyang itu pemisah iman, kufur dan iman. Al-ahdu alladhi bainana, perjanjian yang ada antara kami dan kamu adalah as-salah. Siapa meninggalkan sembahyang dengan sengaja, dia boleh jadi kufur dengan nyata. Satu. Dan yuqaddimu 'ala al-haji wa sa'iril al-ibadat. Sembahyang itu didahulukan atas haji dan seluruh ibadat yang ada. Segi rukun Islam dia duduk nombor 2. Dia di atas zakat, dia di atas puasa, dia di atas haji. Lepas syahadah, 2 kalimah syahadah, datang sembahyang. Dia tinggi. Dan kalau dilihat daripada sudut lain, wajibul qatlu bisababi tarkihi alal khususi. Dilihat kepada yang ketiga, itu sampai disebut boleh bunuh orang yang tinggal sembahyang dengan sengaja pada hukum yang lebih panjang dan lebih khusus. Artinya kalau lihat kedudukan sembahyang itu tinggi dia. Dia sangat-sangat tinggi. Maka Hujatul Islam menyatakan dengan ketinggian dia miliki itu, maka aku tidak melihat sembahyang itu sebagai satu ibadat
ibadat zahir semata-mata. Tak mungkin. Tak mungkin hanya sekadar takbir Allahu Akbar, baca Fatihah biasa, rokok, tasbih, i'tidal, lepas kemudian bagi salam, kemudian sembahyang memiliki kedudukannya yang tinggi. Tak mungkin. Tengok, ada satu contoh yang begitu berat yang diberi contoh oleh Hujatul Islam dalam Ihya ketika dia kata macam ni. Dia kata apa? Apa beza satu orang menghadap dinding? Menghadap dinding, dia bagi dua perkataan, saya ambil satu. Menghadap dinding, tembok, lepas tu baca sesuatu, lepas tu dia pun tak tahu apa dia baca, dinding tu pun tak dengar. Ataupun letak satu patung depan dia. Ini lebih berat. Letak suatu patung depan dia, dipujilah patung tu, bercakaplah dengan patung tu. Adakah perbuatan kawan itu berdiri depan dinding, depan patung, kita boleh puji dan kita boleh kata tinggi sungguh perbuatan dia? Kalau kita kata itu ketinggian, satu orang duduk depan dinding, bercakap dengan dinding, duduk depan patung, bercakap depan patung, tunduk depan patung, kita kata sungguhlah perbuatan dia itu tinggi. Maka kalau kita puji perbuatan itu tinggi, maka apa beza dengan solat? Satu orang tu solat menghadap kiblat, sama kedudukannya dengan satu orang duduk depan dinding, bercakap tak faham, berbuat tak faham, dia tu pun buat tak faham, cakap tak faham. Tak mungkin salat dipuji kalau dia label dia itu sama macam orang duduk depan dinding bercakap. Maka mesti ada sesuatu dengan salat ni. Dia kata alla anna yudafu ilaiha maqsud al-munajat. Dia kata yang ni lah sebenarnya yang membuat salat itu jadi tinggi. Kerana salat itu adalah maksudnya, isi dia adalah munajat. Rayuan kita, pujian kita. Kita bawa hati kita menghadap Allah. Macam satu orang bawa diri dia menghadap ke dinding. Dia tak dapat faedah. Dia tak dapat hasil. Tapi kita menghadap Allah, ada hasil dia. Dia miftahul qulub. Dia kunci hati. Yang bila kita dapat kunci itu, kita boleh buka pintu. Maka bila kita rokok sahaja, kita boleh buka hikmah rokok. Kita i'tidal, kita boleh buka hikmah i'tidal. Kita sujud, boleh buka hikmah kepada makna sujud. Maka tahulah kita bahawa satu daripada kunci yang sedang kita buka dalam i'tidal apa dia? I'tidal sedang membetulkan dengan makna dia i'tidal, luruskan kembali, diluruskan fikiran kita, hati kita, emosi kita, bahawa banyak kedukaan dalam dunia ini dirawat dengan i'tidal. Segala puji dalam rokok, Sami Allahu liman hamidah, satu rawatan. Cukuplah Allah mendengar. Liman hamidahu, hamba yang puji dia. Tengok, lepas tu kita kata lagi dalam Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Memang puji pada Allah Ta'ala sebanyak-banyaknya itu, seindah-indahnya itu, mubarakan fi, itulah keberkatan yang berhimpun di dalamnya. Kalau hidup sampai tak puji Allah, tak syukur Allah, tak ada apa yang kita dapat. Dan i'tidal ini bagi tahu pada kita apa dia, ikhwan, cukuplah Allah memerhatikan kita, cukup. Kita tak dapat sanjungan sana, tak dapat pujian sini, tak dapat penghargaan sana, tak dapat penghargaan sini. Kalau saya kata berapa banyak orang buat baik dalam dunia ni, ikhwan, yang sungguh dia buat baik, tapi dia tak pernah dapat satu pun penghargaan daripada orang keliling ataupun pihak atasan. Tapi ada orang buat baik, tapi tak tara mana pun, tapi dihargailah, disanjunglah, bukan oleh berbagai pihak. Kalau kita rasa terluka dengan sistem dunia ini, rawatlah dengan i'tidal. Sami Allahu liman hamidah. Puji Allah. Cukuplah Allah mendengar pujian kita. Dan cukuplah Allah yang mengetahui keadaan kita. Kita buatlah sebanyak-banyak mana pun hanya untuk Allah. Kerana itu dikatakan annal musalli munajin rabbih. Sesungguhnya musalli, orang yang sembahyang,
adalah orang yang sedang bermunajat dengan Tuhan dia. Kerana itu ikhwan, hikmah yang besar kita belajar daripada rokok ini, bila kita rokok kepada Allah Ta'ala, kita rokok dengan kita i'tidal, dah sempurna rokok, kita i'tidal. Kita i'tidal lah dengan penuh mengharap dan takut pada Allah. Kita harap sangat Allah terima pujian kita. Allah dengar pujian kita dan dia maha mendengar. Sampai pujian ini pada Allah. Dan kita sangat takut kalau pujian itu tak sampai pada Allah. Apa yang menghalang pujian sampai pada Allah? Hati kita. Keburukan sangka kita pada Allah. Kita mengalihkan pandangan kita selain daripada Allah. Maka tak sampai, tak terangkat. Dikatakan tidak rafa'. Kita merafa'kan. Kita mengangkat puji itu tapi tak sampai pada Allah. Sampai kepada langit dunia, dia jatuh balik. Kerana itu ikhwan, kita usah bimbang dengan sistem dunia. Seperti kata Yahya bin Mu'az, dia kata apa? Dia kata dunia ni penuh dengan orang lalai. Janganlah kamu jadi lalai. Neraka itu penuh dengan orang yang keras hati. Janganlah kamu jadi keras hati. Dan syurga itu penuh dengan orang yang memuji Allah. Jadilah orang yang puji Allah. Ini bukan hadis, ini perkataan Yahya bin Mu'az. Tapi ada pendidikan dia. Dikala orang banyak lalai, memang kelalaian tu banyak dalam dunia, banyak sangat. Banyak sangat. Tambah musim pilihan raya lagu ni, lagilah ikhwan. Tapi solat itu merawat kita. Daripada situ ikhwan, kita boleh melihat dengan ilmu kita. Kenapalah peringkat awal bila turun ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Memang betul ikhwan. Nabi menjadikan sembahyang malam peringkat awal adalah satu kewajipan Allah untuk dia. Dia munajat pada Allah, meminta pada Allah. Seluruhnya dia mengadu pada Allah. Dalam hidup Muhammad bin Abdullah wa Rasulullah, pengaduan dia begitu banyak. Allahumma inni ashku ilaika ya Allah. Ashku ilaika. Ashku ilaika, aku mengadu pada engkau ya Allah. Aku mengadu pada engkau. Aku bawa semua pengaduan kepada pendengaran engkau ya Allah. Dengarlah aduan aku. Tapi orang yang mengadu pada Allah ni dahsyat ikhwan. Allah yang buat alam. Dia hanya dia saja boleh mengubah alam. So kerana itu bila ada satu rukun dalam solat yang bernama i'tidal. Untuk kita bagi kesaksian pada kita, segala kepujian kita pada Allah ni, Allah mendengar. Tu setiap orang yang salat tu, Sami Allahu liman hamidah, dia akan jawab, Rabbana walakal hamdu. Dia berjemaah pun dia akan sebut, dia sembahyang sendiri pun dia akan sebut. Memberi kesaksian, Rabbana lakal hamdu. Ya, sungguh Rabbana lakal hamdu. Tuhan kami lakal hamdu. Kepada engkau lah ya Allah, lakal hamdu, segala kepujian, tahmid demi tahmid. Karena itu kita mengingatkan diri kita pada apa ikhwan? Kalau yang ni tak ada dalam hidup kita, bila orang tak puji kita, orang tak bercakap pasal kita, orang tak bagi perhatian pada kita, kita rasa kecewa. Dalam rumah tangga, isteri tak mendapat pujian dari suami, suami tak pernah mendapat perhatian daripada isteri, masing-masing jadi kecewa, jadi hambar. Rawat dengan salat. Kita tak tahu rupanya kita ada sebesar-besar rawatan ikhwan. Sampai orang kena pergi jumpa doktor minta ubat penenang. Orang murung, bagaimana nak rawat murung? Orang duka cita, sedih melampau. Sedih melampau. Macam mana nak merawat? Pujian melampau. Kesenangan demi kesenangan yang melampau. Kalau orang puji, orang bagi penghargaan, melampau-lampau. So, boleh merosakkan orang itu. Macam mana orang itu, dia tak mau dia rosak dengan kekayaan, dengan kesenangan, dengan nama, dengan pangkat. Sembahyang. Kita hayati setiap rukun sembahyang. Terutama bila sampai pada rukun yang bernama i'tidal. Sami Allahu liman hamidah. Kata saja benda lagu tu, mulut kata,
Rabbana walakal hamdu, dia akan gugur, ikhwan. Akan gugur segala pingat yang kita ada, kekayaan yang kita ada, nama yang kita ada, penghargaan yang kita dapat, kesemuanya yang tadi itu pakat berimpun, berekor di hati kita. Kita kata aja sami Allahu liman hamidah. Bukan Allah dengar puji-pujian dia kita sangat, penghargaan pada kita, tapi Allah nak dengar hamba dia puji dia. Dengan penghargaan kita, dengan banyak award-award yang kita dapat, kita puji dah Allah. Kalau kita tak puji, di bawah tu yang Nabi sebut, wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Tak ada manfaat. Tak ada manfaat kepada orang yang zal jadd. Orang yang ada kekayaan, ada nama, ada keturunan, ada penghargaan, ada award. Tapi kalau dia tak memuji Allah, dia tak kata kepada Allah, Rabbana lakal hamdu, Allah kata tak ada manfaat. La yanfa'u zal jaddu minkal jadd. Di sisi Allah dia tak ada manfaat orang itu. So bayang kalau satu orang kaya sembahyang, sami Allahu liman hamidah. Orang paling bijak sembahyang, sami Allahu liman hamidah. Orang yang paling cantik, paling handsome dalam dunia sembahyang, sami Allahu liman hamidah. Orang yang paling kuat sembahyang, sami Allahu liman hamidah. Orang alim ulama sembahyang, pemimpin sembahyang, orang miskin sembahyang. Kesemuanya kata sami Allahu liman hamidah. Dunia akan damai seketika. Dunia pergolakan pikiran dan hati akan damai. Yang miskin akan damai dengan kemiskinan dia seketika. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Tak dan hasad dengki nak masuk, sihir menyihir tak dan masuk. Masing-masing tahu ini aturan dia, ini aturan dia. Karena itu ikhwan, sebesar-besar hikmah ni ada dalam solat. Karena itu ikhwan dikatakan bahawa, tengok, pentingnya bila kita solat, kita fokus. Kenapa? Yang ni. Wa innama yaktubu lil abdi min salatihi ma aqala minha. Kenapa solat ni kita tak boleh lalai sangat sampai fikiran kita pergi tempat lain? Kerana innama yaktubu lil abdi min salati, ia akan ditulis bagi hamba yang sembahyang itu ma aqala bihi, mengikut di mana akal dia ada dalam solat. Kalau dia rokok, Allahu Akbar, akal sampai tak ada, sampai dia pun tak tahu apa dia buat. Sampai kadang-kadang dia rokok, dia pun tak tahu syarat sah rokok tu apa. Dia i'tidal. Apakah syarat sah i'tidal? Tak tahu. Dan akal dia pun hilang. Maka ketika itu tidak ditulis dia daripada bahagian orang yang solat. Kalau dalam solat dia tak ada munajat daripada Allah. Tasbih ni hanya bacaan sunat saja, tak baca pun tak apa. Maka apa yang nak ditulis daripada dia tu? Sepatutnya dia sembahyang penuh dengan pujian pada Allah, tapi dia tak puji. Nak tulis lagu mana tu? Innama yaktubu lil abdi min salati, sungguh yang ditulis bagi hamba itu dalam salat dia ma aqala minha, kadar kesedaran dia. Dia sedang tak dia solat? Dia sedang tak dia rokok? Dia sedang tak dia i'tidal? Dia sedang tak dia tak baca? Dia sedang tak dia baca? Itulah yang menjadi nilai solat kita tinggi, ikhwan. Kerana itu yang ni kita kena tahu, ikhwan. Quran sebut pada kita dalam suratul Kahf. Allah katakan kepada kita, al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Sekitar ayat 46 macam tu. Allah kata al-malu wal banun. Allah kata harta dan anak-anak. Terutama al-banun, anak laki-laki. Kalau banin, anak perempuan, ini sirah ayat mengikut kebanggaan Arab lah. Al-malu wal banun, di mana Allah letak kedudukan mal dan banun, zinatul hayati dunia.
Dunia ni kalau tak ada harta, kalau tak ada anak-anak, dia macam rumah tapi tak ada zina, tak ada penyeri dia, tak ada hiasan dia. Tak lebih daripada tu, kata Allah. Harta dan anak-anak satu benda yang mengindahkan dunia, bagi cantik, bagi nampak susunan itu cantik, perhiasan itu cantik. Tapi kena ingat, kata Allah, wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaban. Tapi yang akan berbaki, yang akan berbakinya ialah, baki ni maksud apa? Yang kita akan tengok benda tu ada di tangan kita, balance. Dah tolak sana, tolak sini, baki. Yang baki, yang kekal, yang akan ada balance, dapat kita tengok, dapat kita rasa, dapat kita pegang, adalah as-salihat, adalah amal-amal yang saleh. Amal yang saleh itulah, kata Allah, khairun 'inda rabbika thawaban. Itulah yang akan menjadi sawaban, pahala yang cukup baik di sisi Tuhan kau. Wa khairun amala. Dan itulah sebesar sebaik-baik amala, pengharapan kamu. Ikhwan, dalam banyak aktiviti hidup orang Islam ni, dalam banyak aktiviti hidup orang Islam ni, sembahyanglah satu aktiviti yang orang Islam buat hari-hari. Charity demi charity, ada time dia, ada masa dia. Tapi solat ni, daripada pagi kita dah solat, tengah hari kita solat, petang kita solat, awal malam kita solat, malam kita solat. Maka solat itu dia kena jadi baqiyatus salihat, benda berbaki yang dapat kita lihat di sisi Allah Ta'ala esok. Jadi rokok yang kita bincang ni, ikhwan, dia sebesar-besar rukun dalam solat. Dia menyedarkan balik hidup kita, dia letakkan balik hidup kita pada tempat dia. Dia memberi falsafah kehidupan pada kita, bahawa cukuplah kita memuji Allah dalam hidup ini. Cukuplah Allah mendengar pujian kita, sanjungan daripada Allah. Cukuplah Allah mengetahui kita taat pada dia, walaupun kita tak mendapat nama di mana-mana. Di mana-mana mulut pun tak pernah sebut nama kita. Tapi kalau kita laksanakan dengan ikhlas, dengan mengikut teladan daripada Nabi Muhammad, Sami Allahu liman hamidah, Allah pasti mendengar kita, ikhwan. Ikhwan, selepas daripada rokok, penulis sebut pada kita, faslun, bermula syarat sujud itu 8 perkara. Sujud pula. Pada awal saya katakan tadi, antara solat, antara rokok, i'tidal dan sujud, dia ada persamaan. Dan bacaan-bacaan dia pun tak berbeza jauh banyak. Sikit saja beza dengan i'tidal. Tapi bacaan dalam rokok, sujud, ada yang sama, ada yang berulang, tapi ada yang tak sama. Jadi ketiga-tiga itu ada nilai bahawa Allah minta dengan i'tidal ini kita luruskan balik fikiran kita, hati kita, bahawa pujilah Allah sebanyak-banyaknya. Cukup Allah mendengar. Kalau orang tak nilai kita, sembahyang 5 kali, mententeramkan jiwa kita, Allah mendengar, Allah mendengar, Allah mengetahui, Allah tahu segala-galanya. Maka kerana itu, ikhwan, pelaku sembahyang kena meyakini ini. Ilmu Allah meliputi segala-galanya tentang kita. InsyaAllah, ikhwan, teranglah ini pada anak-anak kita dalam bentuk rukun dia yang telah kita bincangkan tadi, dan dalam bentuk hikmah dia, dalam bentuk bacaan dia. Tengok sembahyang anak kita, tengok rokok dia. Tak mau bila dia rokok, satu tangan pegang lutut, satu tangan tergantung. Bila dia i'tidal tak sempurna, rokok tak sempurna, i'tidal tak elok, berdiri pun tak betul, itu hoyong hayang. Betulkan balik. Daripada kecil betulkan dia. Terangkan dia hikmah demi hikmah. Allah memberkati keturunan kita, ikhwan. InsyaAllah, ikhwan, berjumpa kita lagi pada minggu hadapan. Wa ila liqa. Ada soalan? Kepada Muhammad Azizi. Ya. Bagaimana cara sunnah untuk memilih nama anak? Soalan daripada Muhammad Azizi. Bagaimanakah sunnah mengajak kita memilih nama anak-anak? Wallahu ta'ala alam, Allah maha mengetahui.
Seorang ulama yang terkenal yang bernama Al-Hafiz Imam Ibn Qayyim membuat jasa besar pada kita. Dia tulis satu kitab besar. Dia bubuh nama kitab tu Tuhfatul Maulud. Bagaimana tentang kelahiran ini. Anak-anak kita ni, Ibn Qayyim tulis kitab daripada dapat anak, macam mana kita nak tahnik dia, nak azan dia, kesemuanya dia lengkap, dia letak dalam kitab dia. Maka satu daripada yang ada di situnya ialah tasumu bi asma'il anbiya wal asma'u ahabbu ila Allah abdullah wa abdur rahman wa ahabbul asma' ila Allah Harith wa Hammam wa aqbahuha Harbun wa Murrah. Kalau nak bagi nama pada anak-anak, berilah nama kepada anak, ambil nama tasumu bi asma'il anbiya, nama anbiya, nama para nabi. Zulkifli, Harun, Musa, Ibrahim, Yunus, Ayyub. Kalau perempuan isteri para nabi, isteri para sahabat. Dia kebalikkan. Nabi tak disebut nama anak lelaki dan perempuan dengan nama nabi, dah. Dia kebalikkan macam tu. Macam Imam Qurtubi sebut kakak Nabi Musa bernama Halimah ataupun Kalimah, nama yang cukup indah. Tapi orang kita tak minat. Kemudian Nabi kata nama yang cukup baik kalau kamu pakai, dan pilih nama Nabi. Tapi Nabi kata di atas nama Nabi itu ada lagi satu nama yang cukup Allah Ta'ala cinta, iaitu nama yang bermula dengan Abdullah. Allah cukup suka. Dan antu tengok sahabat Nabi yang nama Abdullah ni berapa ramai. Setelah Nabi didik mereka dengan nama ni, yang nama Abdullah saja berapa ramai. Nabi kata Abdullah Abdur Rahman. Nabi kata Abdur Rahman itu Allah cukup suka. Ibn Qayyim kata artinya setiap nama Allah yang kita ambil 99 tu letak Abdu depan. Abdul Aziz, Abdul Rauf, Abdul Musawwir. Nama-nama yang cukup indah. Abdul Jabbar. Hamba. Bukan hamba tu Jabbar, tapi dia Abdul Jabbar. Hamba tu tahu Allah. Abdul Qahar. Bukan dia Qahar. Bila dia dapat nama Abdul Qahar, ada tengok orang Arab yang nama Abdul Qahar ni. Ada seorang nama Abdul Qahar. Bila tu panggil dia Abdul Qahar, dia akan letak tangan dia di dada dia. Dia takut tak ada apa. Dia kata, Allah, Allah, Allah. Ana Abdul Qahar. Ana Abdul Qahar. Yang Qahar tu Tuhan aku. Dia kata, bukan aku. Aku Abdu. Aku hamba Al-Qahar. Jadi pakai nama-nama tu. Tapi Nabi kata, ada juga nama yang Allah sayang. Nama Harith dan Hammam. Negara besar. Hammam. Dan ada nama Allah tak suka. Wa aqbahuha. Ada nama yang qabih, buruk. Nama Harb dan Murrah. Harb bermakna kaki perang. Murrah bermakna kelat, pahit. Nama tu tak sesuai lah. Maka ada sahabat yang bernama Hazn. Nabi tukar jadi Sahal. Hazn tak mau. Sedih. Sahal. Anta sahal laisal hazn. Kamu adalah sahal, yang mudah, yang senang berkira, bukannya sedih. Maka nama begitu banyak, nama isteri para nabi. Ataupun kita tak mau ambil isteri nabi, kita boleh pilih satu nama yang dalam bahasa Arab memiliki makna yang baik. Ataupun bukan bahasa Arab, bahasa Tamil ke, Cina ke, Urdu ke, tapi makna dia baik. Makna dia indah, boleh pakai. Itu pedoman daripada Al-Hafiz Imam Ibn Qayyim. Dan jauhi nama kita, nama malaikat. Jauhi kalau boleh. Nama Jibril, kalau boleh jauhi. Imam Ibn Qayyim kata makruh. Bukan haram, tapi tak elok. Sebab tak sesuai. Itu bukan nama manusia. Itu nama makhluk Allah daripada nur. Allah tak panggil malaikat dengan nama Muhammad, dengan nama biasa. Tapi mereka Allah bagi nama asing. Kita pergi ambil nama Mikail,
nama Israfil, tapi tak ada lah orang buh nama Malakal Maut. Tapi itu di antara panduan yang Al-Hafiz Ibn Qayyim bagi. Wallahu a'lam. Ada. Alhamdulillah, semoga Allah berkati kita, Allah rahmati kita. Wa ila liqa, hayakumullah, barakallahu fikum, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaih. Wassallallahu ala nabi Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.